Cik. Okay, nanti stop saying dulu. Cik Hanif. You atas sikit. Pusing kan? Okay. Hanif malasnya sebelah tangan je. Adik. Adik, betul tu adik. Alamak. Sekejap. Macam ni. Okey. Buat. Pegang belakang sikit. Okey. Ui, pandai lah. Alah. Tak apa, boleh. Okey. Kamu. Alright. Okey. Okey, lepas tu atas pula.